Malaysia. Buddhist temple was found in Malaysia. This is the first one. First one. And it's one of the earliest in the world. The earliest. Wow. In Malaysia, not in the world. In the same tree, the generations. Mahabodhi, India, where the Lord Buddha sat for meditation, for enlightenment. So, Bodhi is the tree. Lankaram is? Lanka is Sri Lanka. Ram is a Buddhist temple. Ram means temple. Ram means temple. Lanka means it's a thing in Sri Lanka. From Sri Lanka. Starting dari bulan 7 sampai ke bulan 10, 3 bulan lah. Masa itu ada anak murid Buddha. Anak murid Buddha, mereka nak pergi ziarah kepada Buddha. Dan dalam perjalanan ziarah tu hujan lebat. Selepas satu bulan tu boleh buat ke Cina. Mungkin zaman tu sejarah dia. Sami-sami yang datang nak pergi ziarah Buddha tu tak boleh. Sebab kandas kat satu kawasan. Lepas 3 bulan tu, kain mereka ni semua rosak habis. Kira hancur lah. Jadi mereka pergi sampai ke sana, mereka diberi kebenaran oleh Buddha untuk dapat kain baru. Jadi lah, Katina, offering of hope.